Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Cik-cik Pak Long, apa khabar? Terima kasih banyak-banyak kerana pun main support Pak Long, duk main tengok channel Kebun Abah ni. Pak Long dah 2-3 hari dah ni tak post video. Sebenarnya Pak Long tak main ke kebun. Ni Pak Long baru balik dari sekolah. Balik saja dari sekolah sampai di rumah pukul 3, ni 3:30 main sini. Main nak tengok apa terjadi kat kebun. Sebenarnya dah 2 hari Pak Long tak main ke kebun. Panas lilit cik. Oi. 34 darjah Celsius. Ni panas cara macam ni setiap malam hujan. Jadi Pak Long main tengoklah apa yang berlaku kat kebun ni. Tu ayam biru Pak Long ada 2 ekor tu. Tak makan 2 hari ke apa tak tahulah. Hari tu Pak Long bubuh nak main petang tu hujan. Jadi skip lah semalam dia tak makan lah tu. Jom nak pergi tengok set. Cik. Macam ni lah Pak Long gelumbung kalau hangpa tengok dalam episod yang lepas. Pak Long tak bimbang langsung tentang juruh ayak. Maksud Pak Long siram ayak kepada pokok-pokok. Kerana setiap malam memang hujan. Tapi yang Pak Long risau ialah ni. Terik cahaya matahari yang terus menerus kena kepada pokok. Jadi Pak Long buat macam ni nampak gayanya alhamdulillah okey sikit lah. Pak Long baru sudah cek ayam biru belah-belah sini. Semuanya okey. Alhamdulillah. Cerita hari ini bukan cerita tentang ayam biru. Bukan cerita tentang kebun. Hari ini Pak Long nak bawa hampa balik ke rumah Pak Long. Hari ini Pak Long ada satu projek kecil lah. Projek membaiki garaj motor. Garaj motor Pak Long tu kalau hampa tengok lah. Pak Long tak dapat nak letak motor elok-elok. Sebabnya Pak Long buat garaj tu di atas pembentung lubang taik lah. Jadi Pak Long kena buat elok-elok balik. Pak Long tak dapat nak masuk. Mai tengok lah, mai tengok. Pak Long nak cerita pun tak tahu macam mana. Mai, mai. Pak Long mai ambil barang-barang yang ada di kebun ni. Kita bawa balik ke rumah. Jom kita jalankan projek kita. Let's go. Cik, kita dah sampai dah ke rumah Pak Long. Ni yang Pak Long tunjuk ni ialah garaj motor Pak Long lah. Dulu Pak Long buat tahun 2018 dulu. Ada dulu Pak Long buat simen elok dah ni. Tapi yang masalahnya tang ni. Dia ada pembentung 1, 2, 3. Jadi ni hari ni nak label bagi sama. Dah awak masuk motor dalam ni. Boleh 3 biji ni. Motor selama ni boleh di luar lah. Tu. Kalau asalnya ni tempat pelantang titi ni. Dia tak sama. Dia congek ke depan. Jadi Pak Long naikkan satu bata. Nampak sama. Jadi bila naik satu bata. Dia ada ni pula. Ada ruang ni. Di ruang ni lah nak kena label. Letih cik. Mau tak mau kena siap juga petang ni. Ni, kalau hampa tengok video yang depan tadi dengan video yang ni, kat depan tadi tu semalam. Ni hari ni pula. Jadi Pak Long ambil masa yang lama lah. Sebab tu Pak Long tak upload banyak hari dah ni. Jadi duk kisah di rumah dulu. Mai-mai cerita panjang tak mau. Mari kita buat kerja.
sudut simen tak mana betul. Jadi guna manado ni. Oh, satu kereta suruh dapat banyak ni. Ni sikit lagi. Cek ni, pembentung ni. Kalau ada di rumah apa, nak buat apa-apa projek pun boleh. Tapi jangan tutup pembentung ni. Nanti kalau tangki penuh, mereka main sedut kot ni. Tu. Allah cik, letih bulan puasa cik. Ni pukul 4 petang ni. Sagi tak lama dah, 20 minit lagi nak masuk asap. Jadi Pak Long nak kena bancuh dulu satu kereta surung lagi. Tapi patah di situ, kita rehat asap. Lepas asap lagi, kita sambung balik. Ni nak bancuh, last one, last one. Bukan senang cik nak buat kerja ni, nampak macam mudah saja. Kok mana pun kena perhabis juga. Kalau tidak, motor tak dapat nak masuk dalam ni, kereta di luar tu tak dapat pula nak masuk ke garaj sini. Jom, jom kita buat. Cik, untuk ruangan yang sempit ni, Pak Long syorkan kita bancuh saja dalam kereta suruh ni. Takkanlah kita nak bancuh di bawah ni kan, tak kotor. Di sini tak apa, kita boleh basuh sikit lagi cik tu. Tentu sikit saja lagi tu. Video yang Pak Long buat ni mungkin tak penting bagi hangpa, tapi kerja yang Pak Long buat ni sangat penting bagi Pak Long. Esok lusa dah nak balik raya, jadi takkanlah nak biar kereta duduk tepi jalan macam tu kan. Buat masuk semua. Jadi bila nak masuk semua ni, ni lah kena pulut lah. Tak apalah, habis tenaga sikit tak apa.
Alhamdulillah, nampak gayanya siap dah ni. Siap huduh-huduh pun tak apa. Nanti bahagian tengah ni, Pak Long ada kayu lah. Kita lapik kayu dulu buat sementara waktu ni. Nak bagi kering dulu, esok baru boleh masuk motor ni. Macam ni lah keadaannya. Alhamdulillah. Cik, Pak Long buat video ni sebab Pak Long dah lama tak buat video. Sambil-sambil tu, Pak Long nak berkongsi dengan apa? Apa yang Pak Long buat hari-hari walaupun bulan puasa ni, Pak Long tak pi ke kebun sangat. Pak Long pi ke kebun 2-3 hari sekali je. Kalau ayam piru tu, Pak Long bubuh makanan banyak-banyak. 2 hari lepas tu, Pak Long pergi tengok dia. Alhamdulillah, nampaknya elok. Pak Long rasa cukup dulu video untuk kali ni. Pak Long dah habakkan apa? Pak Long tak dapatlah nak buat video banyak-banyak. Nanti kita tunggu lepas raya, nanti kita buat hari-hari macam hari tu. Salam jumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak. Tak terawai, tak terlambat, perlu nak ucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.